dia aku kena aku ke. Orang bang bar, orang bor. Cuma kong. Kadi, kadi ngoyoi. Berlalu mana kuda ya tuan? Kau weh. Di ceru biur. Nong kau kor weh, kan nong kau kar ke? Yang itu berlalu, kau kencur. Bayi macam, ilal udah. Bukan tiang kau ke? Aci rabu leh. Ayat tuan mana? Ayat ni tiang. Kena weh weh kau ke? Weh kau jemput apa? Nong kau biuran apa? Eh, woh ban? Ya kau kau biuran apa? Okay. Apa lagi? Apa lagi kita hujan ni? Hah? Okay. Ini lalu dah. Ayo, kita rambut lew. Oh iya, nak pelabu jaya tu. Bangbar atau apa? Awal bangbar. Aku jemput supaya am. Okay, kanyu. Kau kuyak kau kin? Hey, apa pet? Yellow bone. Makita nang toma. Demuru? Hah? Kenapa? Ada wanita. Wanita? Wanita. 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 Berapa? Kumaku tinggal di sini. Let. Okay. Mere se bhi mujhe mere se paya. Moi Palek. Moi Palek ka kya? Mere aadhi aur. I'm
Wanyang. Demu? Hah? Demu? Buluan. Bulu? Buluan. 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 Okay. Bulu lagi. Bulu lagi. Bulu lagi. Bulu. Kanan. Alam Wanyang. Senjang kuartin. Senjang daunu. Yang kau kau kan? Okay, go around.
Okay. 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 Okay